Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Dahulu, seorang wanita mungkin bangga jika mendapat pasangan yang merupakan seorang anggota polis mana tidaknya kehidupan pastinya berasa selamat di samping mereka kerana kerjaya mereka itu tidak akan lari dengan sesetengah kesusahan yang dihadapi oleh kita. Kemalangan, kecurian, penipuan dan banyak lagi pasti kita akan mencari polis untuk mendapatkan bantuan. Namun itu dahulu. Sekarang ini, semakin banyak anggota polis yang memberikan masalah kepada masyarakat. Tidak kiralah dalam kes pemerasan berkaitan dengan bahan terlalu orang sehinggalah kes jenayah sudah susah untuk mencari anggota polis yang jujur dan amanah dalam menjalankan tugas masih ada lagi mereka yang begitu tapi susah namun itu adalah normal kerana polis ini mereka juga adalah manusia yang mempunyai pemikiran dan perasaan seperti orang biasa cuma kerja yang mereka sebagai polis membataskan untuk membuat sesuatu perkara agar tidak mencemarkan institusi kepolisian itu sendiri anggota polis membunuh bukanlah kes yang terpencil di Malaysia Berikut adalah tiga kes berkait dengan anggota polis sanggup membunuh wanita. Pada petang kejadian 21 Mei 2017, kira-kira jam 3.15 petang, ibu mangsa yang berusia 62 tahun sedang menonton siaran televisyen. Dia menyedari menantunya tiba di rumah. Menantunya seorang anggota polis berpangkat inspektor. Menantunya itu baru pulang dari Kuching kerana menghadiri kursus di Ibu Pejabat Kontingen IPK Sarawak. Si ibu kemudian melihat menantunya itu menuju ke bilik anak perempuannya. Selepas itu, bunyi dua das tembakan kedengaran dari dalam bilik. Menantunya dilihat tergesa-gesa keluar dari rumah dengan menaiki kereta PDRM. Si ibu pada ketika itu berada dalam keadaan panik, berlari masuk ke dalam bilik anak perempuannya dan mendapati anaknya itu sudah terkulai dan tidak bernyawa lagi. Berdilan peluru dilepaskan tepat mengenai kepala dan dada anaknya. Ketika kejadian berlaku, mangsa sedang hamil anak ketiga. Kandungan mangsa pada waktu itu berusia dua bulan. Satu laporan polis kemudian dibuat di ibu pejabat polis daerah IPD Serian berhubung kejadian itu. Kurang dari enam jam selepas menembak mati mangsa, suspek akhirnya berjaya di berkas polis berhampiran dengan sebuah pasar raya di Kuching kira-kira jam 9.30 malam. Suspek Muhammad Sofian Abu Hassan berusia 37 tahun ketika itu dituduh membunuh isterinya yang bernama Siti Nadirah Abdullah berusia 33 tahun di dalam sebuah rumah di Kampung Kakai, Serian, Sarawak dan pada 9 Mac 2021, Mahkamah Tinggi Kuching menjatuhkan hukuman gantung sampai mati ke atasnya. Pada 15 Mei 2024, dia terlepas daripada hukuman gantung apabila Mahkamah Rayuan meringankan hukuman matinya kepada 33 tahun penjara dan 12 sebatan. Menurut Hakim Mahkamah, walaupun kami sedar bahawa keganasan rumah tangga tidak boleh diterima atau dipandang ringan atas apa-apa sebab, kami berpandangan bahawa hukuman mati harus dihaskan hanya untuk jenis kes yang paling teruk. Kami tidak fikir kes sekarang termasuk dalam kategori itu. Tertuduh telah mengesyaki isterinya mempunyai hubungan sulit dengan lelaki lain. Dia kemudiannya berhadapan dengan isterinya. Pertengkaran sengit berlaku dan berakhir dengan tembakan. Pada 17 Julai 2024, seorang bekas anggota polis terlepas tali gantung selepas mahkamah persekutuan mengetepikan hukuman gantung terhadapnya kerana membunuh kekasihnya yang hamil pada tahun 2015. Hukuman mati terhadap Muhammad Faizal Salim berusia 47 tahun yang ketika itu berpangkat korporal ditukar kepada penjara 40 tahun beserta 12 sebatan bermula tarikh tangkapan. Keputusan itu dibuat panel hakim diketuai Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat yang bersidang bersama Hakim Mahkamah Persekutuan Datuk Nordin Hassan dan Datuk Hanifah Farikullah. Berdasarkan pertuduhan, Muhammad Faisal didakwa membunuh Nur Zilawati Akmar Afandi berusia 35 tahun di Taman Rekreasi Hutan Bandar Bukit Cantik di Mersing, Johor antara jam 11 malam 12 April 2015 dan 12.30 tengah malam 12 April 2015. Laporan bedah siasat mendapati punca kematian Nur Zilawati ialah hentakan kuat dengan benda tumpul pada kepala dan si mati juga mempunyai 47 kecederaan lain di badan seperti kesan lebam dan luka. Terdahulu Timbalan Pendakwa Raya Tetralina Ahmed Fauzi membantah semakan permohonan pemohon dengan alasan kematian mangsa adalah tragis. Bayi dalam kandungan juga sudah berusia enam bulan sekaligus menyaksikan pemohon telah membunuh dua nyawa. Mangsa juga telah merayu agar tidak dipukul namun tidak diendahkan pemohon. Sementara itu, Peguam Iskandar Shah Ibrahim dalam rayuannya pula berkata ini bukan satu kekejaman yang ekstrim dan pemohon juga berniat untuk menghantar mangsa bagi mendapatkan rawatan. Barisan panel tiga hakim kemudian bersetuju tuju menggantikan hukuman mati yang dijatuhkan terhadap pemohon sebelum ini kepada penjara dan sebatan hukuman mati diketepikan dan digantikan dengan penjara selama 40 tahun beserta 12 sebatan bermula tarikh ditangkap iaitu 13 April 2015 pada 29 September 2011, satu pembunuhan telah berlaku di sebuah rumah di Fasa 5, Taman Adika Keningau, Sabah. Mangsa adalah seorang wanita, Kartini binti Burhan, berusia 27 tahun, seorang janda dan mempunyai seorang anak berusia 7 tahun. Seorang pegawai polis, Inspektor Ahmad Rizal Omar, berusia 29 tahun, pada awalnya menjadi saksi kepada kejadian bunuh tersebut. Bagaimanapun, terdapat beberapa bukti menunjukkan yang Ahmad Rizal adalah suspek kes pembunuhan berkenaan. Cerita awal kononnya Mangsa menghubungi Inspektor Ahmad Rizal untuk mendapatkan bantuan kerana ada perompak masuk ke rumah. Konon telah berlaku pergelutan antara perompak dengan Inspektor Ahmad Rizal menyebabkan beliau mengalami luka. Mengikut cerita beliau, perompak telah menikam mangsa. Inspektor Ahmad Rizal melaporkan dia telah bergelut dengan perompak sehingga mengalami kecederaan. Pada mulanya kes ini diklasifikasikan oleh pihak polis sebagai mangsa rompak dan bunuh. Bagaimanapun keluarga mangsa cuba membuat laporan polis berkenaan kes ini kerana mendapati polis melakukan siasatan secara ala kadar dan cuba melindungi inspektor berkenaan. Bapa mangsa mendesak polis menjalankan siasatan rapi kerana mengesyaki anaknya telah dibunuh oleh Inspektor Ahmad Rizal Omar pada 29 September 2011. Bapa mangsa pada mulanya kesal kerana usahanya untuk membuat laporan polis sejak tarikh kematian anaknya dihalang polis yang bertugas. Akibatnya, dia terpaksa menghubungi SabahKini.net untuk menyiarkan kekesalannya dan bercadang untuk membuat laporan di Balai Polis Karamun Singh. Akhirnya, dia dibenarkan membuat laporan polis setelah keluhan beliau dipaparkan di SabahKini.net. Justeru, Inspektor Ahmad Rizal telah ditahan sebagai suspek dan juga telah ditahan reman selama 14 hari dan disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Kesisaan kerana membunuh. Tertuduh pada mulanya dilepaskan dan dibebaskan oleh Hakim Mahkamah Tinggi pada 22 Julai 2020. 2014 tanpa meminta dia membela diri. Bagaimanapun, Mahkamah Persekutuan pada 21 Mac 2018 memerintahnya membela diri susulan rayuan pendakwaan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi itu. Pada 25 Jun 2020, suspek Ahmad Rizal telah dijatuhi hukuman mati oleh Mahkamah Tinggi. Motif pembunuhan disebabkan oleh hubungan sulit tiga segi antara si mati dengan tertuduh dan si mati dengan saksi ke-12 pendakwaan Lim Guan Heng yang juga merupakan kekasih mangsa dan berterusan sehingga kematian Mangsa, hubungan sulit tiga segi itu akhirnya menyebabkan jenayah gairah pada pagi 29 September 2011 yang bermula pada lewat malam 28 September 2011 dan menyebabkan kematian si mati.